tadi. Budak di penjara tu. Dah apa saya kena dia dengan susu dia kat dia. Dia balik-balik ke dalam sini nak susu. Ini buat lah. Ya. Mana sangat ni? Oh, dia buat eh. Tak, tapi tadi dia memang manis lah. Manis semua ni. Manis buat tak. Takut dia tertinggal lah sekali lagi mana nak kepik bawa dah tadi. Tak lagi dapat lah, dia boleh ganti. Lebih luas dari yang saya sangkakan. Laut tu scary. InsyaAllah semuanya okey. Sembih belakang lalu. Right. Okay. You ever wonder why that CCTV has three lengths? One. I don't know. What is that? Tak tahu, korang dengar tak bunyi rumbling? Kalau itu enjin dah pun mula nak jalan. Ya ni? Inquiry on the safety features of this ferry, please take a moment to seek advice from the crew in charge. You may also get detailed information from the respective kiosk nearby you.
Department, safety is our priority. Marine Department wishes you a safe and pleasant trip. Akhirnya pada 4 petang telah pun sampai bertolak dari waktu kurang apa dari pukul 11 ke apa pukul 12 something like that. Dan hotel ni adalah kat surat saya lah, boleh consider property bank negara Malaysia. Macam mana boleh sampai pula kat sini? Salah seorang kakak saya dia kerja bank negara. So sebagai salah seorang staff dia boleh lah book apa bilik apa something like that. Dan of course saya lupa angkat bag. Let's go. Ketan. Ah, house floor. Of course, there is floor anywhere. Belah mana? Again? Mana? Ah, okay. Sleeper kena buka ke? Buka sleeper. Oh, ya. Yang kat sini. Awak tak habar awal. Depan depan, sorry. Lambat sikit. Depan depan tadi. Alright, everybody. Masa sekarang ialah 4:30 petang. Di mana kami, saya dengan kakak dan juga abang ipar baru je lunch, late lunch sebab dari naik ferry lepas bawa hotel. Sekarang masuk bilik. Okay, nak beritahu ni, bilik ni adalah single, bilik single something, single bed lah. Dan bila masuk, puh, first of all nampak TV, katil, standard lah, katil. Dan sini, tapi ni special tau. Gaya macam ala-ala international hotel gitu. Dan TV, poh. Jom ke samping ni.
Hello everybody. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan maafkan saya, rambut saya berserabat sikit. Okey, hari ini adalah hari Isnin 14 Ogos 2017. Masa dah sekitar, tak tengok pula jam tadi. Estimate lah pukul 8 ni, 8 suku something like that. So, alang-alang kita dah tengah cuti sekarang kat Pulau Langkawi. Hotel, tak pasal nak kata bilik apa, macam chalet pun ada kan. So, tak ada apalah sangat pagi ni. Jalan-jalan jap kat pantai. Lepas ni keluar. Okay. And I was about, to be honest, when the last time I went to the beach, I don't really remember. It was like 5 years ago or 4 years ago. So after long time, sekarang saya aku pun, saya pun yang pandai sangat cakap bahasa Inggeris. And woohoo, yeah baby. Walalalalalala, tengok kat skrin memang menakutkan. Alright, we'll stop here for a while. Alright, everybody. Seperti mana yang telah pun tengok video apa bahagian tadi, ya, saja ambil gambar, rekod semua tu. Well, yalah, saya sekeluarga tinggal kat bandar. So, bukannya selalu sangat nampak pantai macam ni. Which is something that can be considered quite awesome for me. Walaupun saya tak berapa suka. Bukan benci pun, cuma adalah sikit-sikit takut dengan air laut. Ada ceritanya. Tak nampak lah. Alright, let's go. We are going to the... Kakak punya tinggal 18 je lah. Ha. Boyo, oh, dengan dia charge awal. Eh, sedap je kata kau orang kan. Siapa yang gerak orang buat jalan? Stop it. Cepat lah. Apa ni? Tak tahu. Kenapa kau besar ni? Ulang-ulang. Kau tak makan pagi tau. Itulah. Kata nak masak buat betul-betul. Nak tidur betul-betul. Memang nak tidur. Cepatlah. Let's go. Going to the cap, fly cap, something cap. Kau besar. Apa? Koya. Wow, we're crossing the bridge. Ni dekat area mana ni? Ajak semua orang kena pakai ferry, apa tu yang bawa kereta. Macam mana abang boleh tahan dengan Kak Kin? Sedap je kata orang. Berarti kereta turun dengan kaki lah kan. Ada brand ni? Ya, dah biasa. Turun dengan kaki. Pandu pelahan. Mahal lah ni. Dah pelah mana lagi? 10 km sejam kan? Oh, ingatkan bapak tadi yang buat kereta. Is this some kind of like a secret headquarters? Secret headquarters? Dah diam.
Masuk je, nanti nampak tu. Okay, which one are we? Gate 1, gate 2, gate 3? Which gate are we? Oh, mana? Tak nampak apa lagi. Mana? Do I follow this person? Where do we park? Excuse me, Mr. I will not answer your... Where do we park? Why is this person being funny? You're not supposed to go that way. Lau. Kau tak masuk sini, habis tu masuk mana? Oh, sebelah sana, depan tu. Okay, tempat van hijau ni keluar ni. Tempat keluar. Bukan, so, dalam kat situ lah, ambil tiket. Situ, masuk situ. Yes. Kau dah sampai dah pukul 11. Alah, lupa. Tapi kan dah nak pukul 11. Mak kena bangun mandi. Okay, bye. Wow, kenapa ni sampai RM10 tak nak? Bye. RM10 ish. Haa, betul tu RM10. Haa? Macam tak berbaloi. Kita dekat cable car nak pergi Sky Bridge. Tapi Alon tak ikut, dia takut tinggi. Hei, Alon tu berat. Tak apa, dia timbang. Okay. Dia timbang, ya ke? Okay, bye. Bye. Oh, tak pergi, dia takut tinggi. Dia tidur sebab dia penat lah. Sedap je kata korang. Nah, dia cakap. Dia pun ada orang tak bawa kereta. Yes, of course. With my little sister and non-stop talkative elder sister. Oh, shut up, man. 24/7, like 7-11. Alright, we now we are at the Sky Bridge, which is, I can say, is the second stop, I guess. Kat sini sejuk sikit sebab dah kabur sikit. Alright, this is the end of Sky Bridge and we are going back to the something Kosola Kebona, whatever the name is, the Sky Cap. Alright, let's go. We are basically in the Sky Bridge and we are going about to use Sky Glide. Naik pergi ke apa tempat Sky Bridge tu. Tapi of course ada capacity ya, di mana setiap satu sekali naik ada tu lah. Semuanya 10 orang kot, 10 dewasa.
So Husna suangkan kakak saya dengan adik saya dah naik. Cuma saya dengan apa? Pelancong lain lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Sebenarnya waktu saya tengah rekod sekarang ni waktu pagi lah. Hari ini adalah hari Selasa 15 Ogos 2017 masa 9.20 minit pagi. Di mana saya sekarang berada di something Cenang apa, di Pulau Langkawi, Kedah. Okey, pada asalnya saya sangka kat Shah Alam saja cuaca tu hujan-hujan kan. Rupanya kat Kedah, tapi Pulau Langkawi pun sama juga. Hujan yang memanjang. So, bila dah hujan, cuaca sejuk, baring kat katil pun, best. Okay, kalau tengok kat kawasan ni, kan nampak macam lengang kan. Ya, ramai tak ya, sebab tengah hari kerja, cuti perayaan tak ada, cuti sekolah tak ada. Itu yang jadi lengang kan. So, bila saya nak berjalan ke Hulu Kilir pun terasa macam, rasa macam tak best tau. Bukan nak tempat ni jadi sesak. Rasa macam terpinggi kan, kurang-kurang. Kalau staff buat kerja pun boleh nampak lah, sekali pandang boleh nampak. Kalau tempat, pendapat saya, kalau duduk kat sini lepas minum kopi Oswam ke atau minum teh kan, teh boh, teh Lipton, best. It is so totally my parents' style. Pagi buta mahala dan tanya aku nak ke mana. Terus keluar iki baju bunga-bunga duduk atas tangga. Hai maruna kata takkan guna utama yang tercinta. Cik Nabi kerja insya Allah bukan Nabi
tanya pi mana bukan minta duit kita. Lepas tanya pi mana bukan minta duit kita. Malu apa janji kerja janji tidak buat dosa. Malu apa janji kerja janji tidak buat dosa. Memang cik nak habar tunggu lepas solo kita. Itulah dah pada. Maknya tanya hang pi mana. Pagi-pagi buta dan pagi-pagi bunga-bunga. Apa cik? Okay, hari ni masih dah 3:30. Buat sampai ke depot ferry di Kuala Perlis. Kuala Pila. Kuala Perlis. Kuala Perlis. That's my non-stop talkative elder sister. Blah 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 blah. Macam biasa.